Salam sejahtera murid-murid. Selamat kembali ke channel Madam Wong. Hari ini cikgu akan membincangkan soalan kebarang kalian SPM tahun 2019. Jadual 1 menunjukkan nama 4 orang murid lelaki dan seorang murid perempuan di SMK Pelangi yang ditugaskan untuk menaikkan bendera sewaktu perhimpunan sekolah. 2 orang murid dipilih secara rawak untuk menaikkan bendera. A. Senaraikan semua kesudahan yang mungkin bagi ruang sampel ini. Anda boleh menggunakan huruf seperti A untuk Adam dan seterusnya. Sekarang keyword ialah menaikkan bendera. 2 orang murid membuat satu perkara yang sama, iaitu menaikkan bendera. Maksudnya 2 orang murid hanya mempunyai satu tugasan. Kalau hanya satu tugasan sahaja, apabila kita tuliskan kesudahan, contohnya Adam Borhan. Saya tak perlu tulis Borhan Adam. Ini tak perlu. Jadi, kalau Borhan Adam, orang yang sama. Tugas dia menaikkan bendera. Jadi, tak perlulah saya berulang tulis 2 kali. Jadi, ruang sampel dia, kita boleh tulis sebagai Adam Borhan, Adam Chan, Adam Darji, Adam Elina. Seterusnya, Borhan Chan, Borhan Darji, Borhan Elina, Chan Darji, Chan Elina, Darji Elina. Jadi macam ini. Inilah ruang sampel yang kita boleh tuliskan. Kalau semua betul, kita dapat 2 markah di bahagian ini. Jadi sekarang kita tengok soalan seterusnya. Dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin bagi peristiwa itu, cari kebarang kalian bahawa murid yang dipilih itu adalah berlainan jantina. Jadi, keyword sekarang di sini ialah menyenaraikan semua kesudahan. Apabila menyenaraikan semua kesudahan, anda tidak boleh menggunakan formula atau rumus kebarang kalian untuk mencari kebarang kalian. Kamu kena senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Berdasarkan kesudahan yang mungkin itu, tuliskan kebarang kaliannya. Okey, jadi sekarang kita cuba cari murid yang dipilih itu adalah berlainan jantina. Jadi sini hanya ada seorang perempuan. Saya akan carikan Elina. So, Adam Elina. Borhan Elina. Chan Elina. Dan Darji Elina. Saya akan senaraikan kesudahannya. Dan di bahagian ini, 1 markah. Selepas kita dapat kesudahan ini, maka kita tuliskan kebarang kalian dia. Di sini ada 4 per ruang sampel dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi 4 per 10. Dan kita boleh ringkaskan sama dengan 2 per 5. Jadi ini 1 markah lagi. Sekarang kita ke soalan seterusnya. Dengan menyenaraikan kesemua kesudahan yang mungkin bagi peristiwa itu, cari kebarang kalian bahawa Borhan dan Darji tidak ditugaskan bersama. Jadi, Borhan dan Darji tak ditugaskan bersama. Saya pangkah Borhan dan Darji. Yang selebihnya tak ada Borhan dan Darji. Okay. So, kalau salah satu ialah Borhan atau salah satu ialah Darji, tak apa.
asalkan mereka tidak ditugaskan bersama. Jadi saya senaraikan kesudahan yang mungkin. Saya dapat satu markah di sini. Jadi 9 kebaran kalian dia ialah 9/10. Dan kita dapat lagi satu markah. Jadi jumlah markah dalam soalan ini adalah 6 markah. Sekiranya anda rasa video ini membantu, sila tekan like dan subscribe channel Madam Won. Terima kasih.